Sesiapa yang berusaha dan bijak berniaga pasti akan berjaya tidak kira bangsa atau status keluarga. Di Malaysia terdapat ramai orang Melayu yang sangat berjaya sehingga mampu membeli kereta supercar bernilai jutaan ringgit. Di sini admin senaraikan 5 usahawan Melayu yang memiliki Lamborghini. You are watching Top 5 Malaysia. Nombor 5, L. Azman. Muhammad Hilmi C. Azman atau lebih dikenali sebagai L. Azman merupakan pengasas syarikat pakaian Islamik iaitu Elrah Exclusive. Anak kelahiran Kelantan ini mempunyai 9 beradik yang saling membantu di antara satu sama lain setelah ibunya meninggal dunia pada tahun 2004 dan disusuli ayahnya 5 bulan kemudian iaitu ketika beliau baru berusia 15 tahun. L. Azman pernah bekerja sebagai jurugambar dan telah terbiasa melihat fesyen menarik. Maka tidak hairanlah setiap gambar atau rekaan pakaian olehnya akan sentiasa menampilkan kelainan. Beliau mula membabitkan diri dalam bidang perniagaan fesyen Islamik ketika menunaikan umrah pada tahun 2014. Apabila tertarik melihat cara pemakaian jubah lelaki Arab yang kemas dan terletak di badan. Dari situ tercetus idea untuk menghasilkan jubah lelaki dengan jenama Elrah Exclusive. Menurut Harian Metro pada tahun 2017, Elrah Exclusive telah berjaya mencapai jualan jubah rekaannya melebihi 50,000 helai dalam tempoh 2 minggu dan mencapai jualan 15.7 juta ringgit pada tahun sebelumnya. Hingga kini, setelah 6 tahun penglibatan Elrah Exclusive dalam industri fashion, jenamanya telah berjaya menjadi produk top branded di Asia yang mempunyai 28 outlet di seluruh Malaysia, 9 outlet di Thailand, 1 di Indonesia dan 1 di Singapura. Dengan kejayaannya ini, beliau berjaya membeli sebuah Lamborghini Urus berwarna kuning yang berharga hampir 2 juta ringgit. Lamborghini Urus menggunakan enjin 4 liter V8 dengan 641 horsepower dan 850 Nm torque. Pecutan 0 hingga 100 km per jam adalah 3.6 saat. Selain dari itu, melihat posting di Instagramnya, beliau juga mempunyai jam tangan Patek Philippe yang dibeli dengan harga RM380,000. Nombor 4, Najib As-Sadok. Muhammad Najib bin As-Sadok berusia 37 tahun merupakan seorang anak kampung berdarah Bugis dan Cina. Beliau berasal dari keluarga sederhana yang dibesarkan di Benut, Pontian, Johor. Ibunya seorang suri rumah yang terpaksa bekerja sebagai operator kilang setelah bapanya meninggal dunia ketika dia baru berusia 12 tahun. Anak sulung dari 6 beradik ini mula mengenali bidang keusahawanan sejak di bangku sekolah dengan hanya menjual kacang. Najib As-Sadok kemudian muncul sebagai pelajar terbaik sewaktu PMR dan diterima menyertai MRSM MUA. Pengalaman pertama beliau dalam perniagaan adalah apabila melibatkan diri dalam jualan penapis air MLM ketika belajar di universiti. Kini Najib As-Sadok digelar pakar pemasaran online yang sering kelihatan di billboard jalan raya. Perniagaan beliau yang dulunya hanya dibantu oleh 2 orang kaki tangan sahaja tetapi kini sudah memiliki 26 orang dan nama Momentum Internet semakin dikenali. Sehingga November 2020, pemilik Momentum Internet ini telah berjaya mencecah jualan sebanyak RM16.5 juta. Bermula dengan kereta pertamanya iaitu Kancil 850 dan kereta keduanya Perodua Myvi, Najib As-Sadok yang sangat meminati bidang automotif berjaya memiliki lembu merah iaitu Lamborghini Urus yang baru dibeli pada tahun 2020. Menurutnya, wang muka kereta ini sudah mencecah RM1 juta dan bayaran loan bulanan adalah RM20,000. Kenapa saya pilih SUV? Sebab saya suka speed. Dan saya tak nampak lagi ada SUV yang boleh selaju Lamborghini Urus. So SUV ni, dia adalah super SUV paling pantas dalam dunia di mana dia boleh capai 305 kilometer per hour. Yeah, semua tu, benda DNA dia macam seperti kita nak menghidupkan sebuah jet lah sebenarnya. 4.0 V8 twin turbo. Oh, twin turbo, okey. Yeah. Horsepower dia? Horsepower 641 horsepower. 850 Newton meter top. Bab. Selain dari itu, baru-baru ini beliau juga membelikan ibunya sebuah SUV Volvo XC40 yang berharga dalam RM250,000. Mak ni mak. Nombor dia. Ikut nama mak dengan tarikh lahir, tahun lahir. Insya-Allah. Panjang umur mak, berkat insya-Allah.
Nombor 3, Shah Hafiz. Pengasas produk kecantikan Dixie iaitu Shah Hafiz Burhanuddin berusia 33 tahun bersama isteri Diana Roslan adalah usahawan kosmetik yang bergelar jutawan. Apa yang menarik tentang Dixie Cosmetics ini adalah dalam tempoh 2 tahun sahaja, produk Dixie telah mencapai target jualan sehingga lebih 20 juta ringgit dan telah berada di pasaran sejak 2016. Suatu ketika dahulu, Shah Hafiz pernah dihimpit liku kepayahan hidup apabila beliau bersama ayah dan abangnya hanya tinggal di flat lama yang sempit dan tidak selesa. Beliau juga telah kehilangan ibu tersayang dalam usia belasan tahun. Shah Hafiz pernah berjinak-jinak peniaga sendiri di pasar malam sehinggalah ke peniagaan import-export. Namun segala yang direncanakan tidak berjalan lancar sehingga diisytiharkan bankrupt pada usia 23 tahun. Sehinggalah satu ketika beliau mendapat idea untuk mengembangkan peniagaan berasaskan solekan ketika melihat isteri sibuk dengan alatan soleknya. Dan beliau menguruskan rancangan dan projek pembangunan produk Dixie sehingga terus berkembang. Pengasas Dixie ini memiliki Lamborghini Aventador yang menggunakan enjin V12 dengan 770 horsepower dan 720 Nm torque. Nombor 2, Muhammad Fakhrul Razi. Muhammad Fakhrul Razi bin Cik Muhammad Noor atau lebih dikenali sebagai EG berumur 28 tahun berasal dari Terengganu dan merupakan usahawan yang berjaya di Malaysia. Jutawan dalam diam ini hanya berpendidikan SPM. Beliau merupakan founder kepada syarikat kosmetik Wilia yang bermula pada tahun 2016. Sebelum mencapai segala kejayaan yang dimiliki, EG mula berniaga di pasar malam bersama ayahnya ketika berusia 12 tahun. Selepas SPM, beliau memulakan perniagaan pertama menjual air soya dan kuih muih. Kemudian, pelbagai perniagaan telah dijalankan olehnya seperti nasi kerabu golok Gigi, bisnes kasut roda, EG Yong Taufu, bisnes air kocok yang pernah membawa kerugian RM100,000 dan akhir sekali perniagaan kosmetik. Pada mulanya, beliau melihat bahawa memulakan perniagaan kosmetik sendiri merupakan cara yang cepat untuk memperoleh keuntungan yang sangat besar. Namun, tanpa ilmu yang cukup ketika itu, beliau mengalami kerugian dan terpaksa menamatkan perniagaan. Pengalaman itu mengajarnya dan EG kembali bermula dari bawah dengan menjadi stokis produk lain selama 2 tahun dan telah memberikan banyak ilmu kepadanya dalam membina empire perniagaan sendiri. Pada tahun 2018, beliau menubuhkan perniagaan kosmetik Wilia bersama isterinya iaitu Wilia Farhana. Perniagaannya kini mempunyai 130 orang kaki tangan dan 7 produk. Beliau bersama-sama isterinya menjalankan perniagaan kosmetik dari kecil hinggalah ke tahap ini. Dan beliau berjaya menghadiahkan kedua ibu bapanya BMW 5 Series baru yang berharga lebih RM300,000. Kemudian beliau akhirnya mampu memiliki kereta impiannya iaitu Nissan GT-R R35, Mercedes CLA 45, Velfire, Range Rover SVR dan Lamborghini Urus berwarna merah. Namun baru-baru ini Lamborghini beliau terlibat dalam kemalangan teruk di lebuh raya sehingga hangus terbakar. Tetapi menurutnya beliau akan menggantikan Lambo itu dengan yang baru tidak lama lagi. Di samping itu, EG juga sedang membina banglo bernilai RM3 juta. Untuk melihat perkembangannya, boleh ikuti laman TikTok beliau dengan lebih 20,000 pengikut. Nombor 1, Jamil Baharum. Datuk Jamil Baharum berusia 36 tahun berasal dari Semanggol, Perak merupakan trader yang berjaya di Malaysia. Beliau berpendidikan diploma kejuruteraan mekanikal di Politeknik Unku Omar. Sebelum mencapai kejayaan yang luar biasa ini, Datuk Jamil pernah bekerja sebagai ejen insurans, pekerja kilang, pelayan restoran dan seorang juru jual. Sebelum mencapai kejayaan yang dimilikinya, beliau telah melakukan lebih dari 10 perniagaan namun kesemuanya gagal dan pernah juga berhadapan masalah kewangan sehingga kereta dan motosikalnya sendiri ditarik oleh pihak bank. Segala pengalaman pahitnya dahulu menyebabkan beliau tabah menghadapi liku-liku kehidupan. Kemudian titik kejayaannya bermula pada tahun 2016 apabila menjadi seorang guru trading, master introducer broker dan turut mempunyai syarikat perfilman, perladangan dan perumahan. Kini beliau mempunyai 1,600 team agent dan lebih 100 kaki tangan pekerja.
Dengan kejayaannya ini, beliau telah membeli 2 buah semi-D yang diubah suai menjadi sebuah banglo yang besar bernilai RM3.5 juta. Banglonya ini dilengkapi kolam renang, bilik trading, ruang barbecue dan pejabat sendiri bernilai RM200,000. Selain itu, beliau juga mempunyai kereta-kereta sport dan mewah seperti Mercedes CLA45, Volkswagen Golf R dan Lamborghini Aventador bernilai RM2.2 juta. Datuk Jamil Baharum juga sangat terkenal di aplikasi TikTok dengan lebih 200,000 pengikut dan sering mendapat ratusan ribu tontonan pada aplikasi itu. Itu sahaja video pada hari ini antara kelima-lima usahawan di atas yang manakah menjadi inspirasi anda dan berikan sebab-sebabnya. Komen juga cita-cita anda pada masa hadapan. Komen terbaik akan admin pilih sebagai pemenang giveaway duit raya bernilai RM200.